S11 tiga star. Take no prisoners. Baik, tolong. Allah Akbar. Abi betul-betul lah anjing. Mah kat ni mah LB. Excellent. Naik atas pula. LB. Plus LB dia kill aku tu. Dia keluar. Ada. Tu. Aku balik dia dalam. Kau duduk mati dengan bom. Kepala hatu engkau lah. Tapi betul lah. LB. Dekat top ada. Mission accomplished. Oh, dia lag lah. Dekat LB. Eh, kepala bapak kau anjing. Asal aku macam babi main ni. Eh, lapar. Lah, serius kot. Lapar kot. Mungkin lapar. Lapar sangat ni. Sumpah. Makan lapar sangat. Serius. Dalam B ada F11 apa ni? Tak try tu. Christmas punya box. Mission failed. Ya, Christmas besok. Macam besok lah. Padu je. Dua. Alah. Kat spawn dia. A bomb has been planted.
Mission accomplished. Take no prisoners. Ilaha illallah dalam B. Headshot. Dalam B satu. Okay, last in dalam B. Ada dua je. A bomb has been planted. Letak satu. Kau tengok bawah. Fire in the hole. Dekat sofa. Mission accomplished. Ada. Ada. Tak ada clip. Habis. Aku. Dalam B. Mission accomplished. Kana? Dalam B. Look. Opis masuk dalam B. Take no prisoners. Azim, oh, kat tangga dia. Double kill. Dah tu je satu. Ultra kill. Headshot. Black shot.